Ini bal Kabuto. Ini bal baru yang kita akan bawa. Bal material Jepun. Okey, sebelum ni semua kita buka bal grade A dia. Ini kita buka man t-shirt printed . Man printed t-shirt nombor 2 . Ini bal grade B . Kabuto ni. Kabuto ni nanti kita ada few B grade nya bal . Jadi kalau man printed t-shirt grade B ni kita campur lengan panjang dengan lengan pendek . Collar dia bang. Collar tak ada, semua round neck . Jadi kita boleh tengok . Walaupun B grade, material dia tetap cantik . Tak ada lah nampak overuse sangat . Ini macam soldier Japan . Backdrop. Jadi kalau B grade ni nak dapat barang-barang dalam ni . Jadi kita tengok dia punya t-shirt memang acceptable . Ini kita tengok lusuh . Tapi kalau putih tengok single stitch. Tak tahu lah bintik tak bintik . Saya tak ada berapa banyak masa nak tengok betul-betul t-shirt ni. So kita go through . Silver apa semua . Jadi quality B grade ni masih lagi cantik . And yang ni untuk pal ni semuanya printed . 100% printed, tak ada baju plain . Dalam tank top pun kita ada sikit . Tank top dalam. Sebab untuk t-shirt A kita pun ada tank top . Jadi item ni kebanyakannya masih boleh jual . RM5, RM2, RM2 punya produk pun saya nampak dalam ni ada . Dan insyaAllah lah kalau kita jumpa yang rare, branded apa semua. Ya, stones . Ini tua . Full t-shirt band . Ini mission square . Okay, t-shirt B-grade ni selalu kita nak cari barang-barang kepala . Dalam ni . Barang-barang vintage atau apa, rock band, t-shirt ke apa, selalu ni jatuh dalam B-grade . Tapi overall kita tengok memang B-grade dia yang nak tak kata overuse banyak, tak ada lah dalam ni. Single stitch . Ini root 66. Dan sisa daripada segi size pun ok . Sebab yang ni bawah je pun size saya cerita lah . Kebanyakan ni jadi tu pun Adidas. Untuk pangkal ini semuanya memang t-shirt printed sahaja di dalam ni. Yeah.
awal dia tengok t-shirt ni, t-shirt yang orang kata masih dia pakai ni, dia kadin lah. Ni North Shore Hawaii eh. InsyaAllah dalam ni lah kita jumpa eh. Nak cari t-shirt awal ke, nak cari apa ke, saya pun duk tengah menggeludak. Sasi eh. Sasi, Betty, Kate, apa semua collab lah. Ini jackpot yang kita cakap lah. Sasi dengan Betty, Kate, collab lah. Kalau 3Q pun kita akan jumpa dalam ni ya. Baru cakap 3Q lah, ni pun 3Q keluar. Okay, jadi kita wrap untuk apa ni, t-shirt ni. Cuma overall saya boleh kata, walaupun grade 2 ni sekajan eh, walaupun grade 2, kualiti dia memang orang kata acceptable, sebab yang overuse tu tak banyak. And then banyak yang orang kata kita boleh dapat macam ni eh, barang-barang jackpot eh. Macam tadi kita dapat baju band, kita dapat stasi matching aid, kita dapat branded item macam polo apa semua. Dan overall kita tengok t-shirt-t-shirtnya masih orang kata masih boleh dijual lah. Untuk kalau di Indonesia ni kita boleh cakap sesuai overall lah. Kalau dekat Malaysia untuk orang pasar malam ni memang sesuai lah, ni champion lah. Sebab harga bal t-shirt ni memang orang kata separuh lah daripada harganya ni awal eh, daripada harga bal t-shirt grade A. InsyaAllah kita boleh jumpa barang-barang orang kata yang untuk barang vintage apa semua, insyaAllah kita boleh jumpa dalam ni. Alright, wrap. Thank you.